yang penentu. Okey. Itu harap main betul-betul lah. Lekat boleh. Okey? Boleh ke tak boleh? Boleh. Itu tuan rumah. Boleh ke tuan rumah? Itu boleh kan? Jadi saya harap nak nampak main betul-betul lah. Jangan risau, jangan takut pada kekalahan. Kita nak pandai bermula pada kekalahan. Okey? Kalau kita menang, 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 nanti bila kita kalah, down. Tak boleh main. Dia belajar pada muda. Okey? Besok friendly je perlawanan persahabatan ni. Sebab besok lebih penting nak tengok cara hak main, mana yang salah kita akan betulkan. Lepas tu nak tengok keserasian regu. Besok boleh nampak siapa part dengan siapa, siapa killer, siapa feeder, siapa tekor. Besok boleh kita tentukan. Lepas tu dan besok juga pemilihan nak cari lagi 4 pemain simpanan. Kan kita ada 12, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Kita ada 12 orang. Tapi kita besok nak bawa 10 je. Jadi tanda ada 2 orang yang kita tak dapat bawa. Tau. Jadi kena bersungguh-sungguh lah besok. Boleh? Boleh ke tak boleh? Boleh. Okay eh? Boleh? Belajar main kepala. Balik training main kepala. Apa kepala? Ni Baba, Nelson semua takut main kepala. Okay. Kita ada sikit nak kemas dewan ni. Baba dengan Torres.